Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiya ba'da amma ba' Rabbi syrahli sadri wa yasili amri wa hlul uqadatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan puan-puan semua, kita berjumpa kembali pada hari ini. InsyaAllah kita akan teruskan lagi pengajian kita pada kali ini iaitu pengajian ilmu tasrif. Uh, kita akan menggunakan kitab tabel uh, Nahu Tasrif dan I'lal Al-Fatih. Okey. Selawat dan salam untuk baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelumnya saya minta maaf sebabkan tadi ada sedikit kesalahan iaitunya ada sedikit mushkilah, kemuskilan tadi bila mana saya nak login kepada Facebook. jadi sebab itulah hari ini saya agak lewat 15 minit daripada masa yang telah ditentukan. Uh, saya minta maaf kepada tuan-tuan dan puan-puan. Cuma insya-Allah kita akan teruskan lagi pengajian kita yang sebelumnya pengajian tasrif. Yang sebelum ni kita dah berbincang pasal sirat dalam bahasa Arab di antaranya sirat pada fi'il, fi'il madi, fi'il mudhari, fi'il amr dan fi'il nahi. Dan juga sirat pada isim. Apa saja dia yang kita dah belajar? Sirat isim masdar, isim masdar mimi, isim fa'il, isim maf'ul, isim zaman, isim alat dan isim makan. Jadi, tuan-tuan uh, dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan teruskan lagi Sirat isim yang tiga Ada tiga lagi sirat isim yang kita belum bincang pada uh, pada live yang semalam. Uh, itunya iaitu nya nama dia adalah yang kalau tuan-tuan dan puan-puan rujuk dalam kitab muka surat 4, ha sila rujuk pada nombor 3. Nombor 3 ha. Nombor 3. Nombor 3 tu nama dia apa? Sejak dia Sifatun. Ha Sifatun musyabbahatun. Musyabbahatun. Sifatun musyabbahatun bi ismil fa'il. Nama dia yang nama panjang dia Sifatun musyabbahatun bi ismil bismil fa'il. Okey. Ah. Okay, Kita dengar pembuannya sifatun musyabbahatun biismil fa'il. Uh, sifat musyabbaha biismil fa'il dia termasuk kepada sirat isim. Nama dia sifatun musyabbaha. Sifat yang diserupai atau menyerupai dengan biismil fa'il dengan isim fa'il. Kenapa disamakan dengan isim fa'il? Kalau tuan-tuan dan puan-puan, semalam kita bincang aa, kata kerja kataba. Contoh dia kataba. Kataba ni maknanya kataba ni, kataba ni uh, maknanya telah menulis, menulis. Orang yang menulis katibun. Ini ismul fa'il in lama dia. Penulis. Macam semalam lagi daraba, memukul. Orang yang memukul da Ha, Okey, tuan-tuan perempuannya. Ah, ini ismul fa'il. Kalau sifat yang menyerupai ismul fa'il ni, contoh dia tuan-tuan dan perempuan, hasuna. Hasuna ni maknanya menjadi baik. Bila mana kita ubah menjadi orang yang baik, jadi dia macam mana? Hasanun. Hasa, hasanun. Kalau hasuna, maknanya menjadi baik. Kalau hasanun, yang baik ataupun sesuatu yang baik orang yang baik sama juga. Jadi perbezaan dia kalau tuan-tuan dan perempuan tengok dengan ismul fa'il. Ismul fa'il ni pelaku daripada kata kerja. Kataba maknanya menulis. Ini katibun orang yang menulis. Kalau sini ni Hasanun yang baik kata kerja dia hasuna menjadi baik. Jadi kalau kata kerja untuk sifat untuk sifat musyabbahan ni kata kerja dia berupa kata kerja yang a uh, yang bermakna sifat menjadi baik. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok ni, ini ada pada muka surat muka surat 24. Ah ha, muka surat 24. Semua di sana tu ha, hampir semua sana tu adalah kata kerja untuk sifat. Jadi kata kerja dia sini ni ada a uh, ba'unda, jabuna hasuna, rahusa, radula, sahula, sa'uba, so fasuha. Semua yang sini ni tak ada dia fa'il dia. Ismul fa'il dia tak ada. Cuma yang ada dia sifat. Ha, jadi kalau dah ada sifat tak ada lagi ismul fa'il. Macam hasuna menjadi baik. Hasanun yang baik. Kalau katabah menulis. Katibun yang menulis. Cuma perbezaan dia sini. Sini yang baik, sini yang menulis. Tapi perbezaan dia apa? Kalau sini lebih kepada sifat. Ha, macam tuan-tuan dan puan-puan, perkataan uh, sini ni, sini perkataan dia sahula. Ha, sahula. Sahula, makna dia mudah. Yang mudah apa? Sahlun. Ha, sahlun. Ini sifat juga. Ha, itu tuan-tuan dan puan-puan. Ya. Jadi, sifat yang menyerupai isim fa, isim fa'il. Okey. Okey. Sifatnya maf'al isim fa'il. Ah ha, ini sifat sifat sifatun musyabbahatun bi ismil fa'il. Ini yang nomor nomor 3 kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok muka surat 4. Kemudian yang nomor 5. Ah ha, kalau sini ni salah-salah nomor ni nomor 4 sepatutnya ni. Ah ha, siratun mubalaghah. Selanjutnya siratul muba mubalaghah. Sihiratul Mubalara ha, Sirat isim yang dinamai dengan Siratul Mubalara Atau Ismul Mubalara Mubalara ni maknanya apa? Melebih-lebihkan, lebih Ataupun tersangat-sangat ha, Di sini ni tuan-tuan tu, dan, dan perempuan tengok Ini nomor, pada muka surat empat yang nombor lima. Kalau sini nombor dia lima. Sebab patut sini nombor empat ni. Okey. Uh, dia ni, maknanya apa? Lebih. Kalau tadi ni, kalau kita buat tadi tu, uh, contoh dia, perkataan dia. Uh, hasuna. Tadi tu ya. Hasuna. Hasuna, baik. Kata kerja dia. Menjadi baik. Yang baik, maksud dia apa? Hasa. Hasanun. Hasanun ni yang baik. Ini ismi si sifatun tadi ya. Kalau yang paling uh, kalau yang uh, yang ismu okey kita ubah jelah ya. Ini hasanun. Ini sama yang tadi ya. Kita ubah saja yang senang sikitlah. Rahima, ha, uh, yang tuan-tuan dan puan-puan jumpa dalam Al-Quran lah. Rahima, maknanya menyayangi. Yang menyayangi, Ra, Rahimun. Uh, rahimun. Rahima menyayangi, Rahimun yang menyayangi. Kalau yang sangat-sangat atau maha menyayangi, maha mengasihi, Rahi, Rahimun. Ha, ini yang dinamai dengan Ismul Mubah, Mubah al -alah. Macam tu juga tuan-tuan dan puan-puan, uh, kata kerja, Ghafara. Ghafara maknanya mengampuni. Yang mengampuni atau yang memaafkan, Ghafirun. Ini ini ismul fa'il semua ni. Ghafir, rahim. Tapi yang maha mengampuni bahasa dia apa? Ghafurun. Ghafu, Ah Ini istiratul mubah, mubalagah. Maha. Ataupun banyak. Macam tu juga. Akala. Ha, boleh nampak ya. Eh? Akala. Lepas tu akala maknanya makan. Akilun. Orang yang makan. Ataupun yang makan. Kalau yang banyak makan akulun. Ah aku akulun. Ha, akulun aku aku yang banyak mah yang banyak makan. Itu tuan-tuan dan puan-puan. Ha, ini bentuk siratul mubalara atau sirat mubalara. Jadi mubalara ni maknanya maha ya. Ah ha, asal dia daripada kata kerja yang biasa rahima, ghafaru, akala. Lepas tu ismul fa'il dia ada rahimun maknanya yang menyayangi Kalau rahimun maha menyayangi ghafirun yang mengampuni ghafurun maha mengampuni akilun yang makan akulun yang banyak makan. Ha. Okey ya tuan-tuan dan puan-puan. Jadi ini yang siratul mubaralaka. Okey, selanjutnya selepas siratul mubaralaka ah siratul mubaralaka kita masuk kepada yang terakhir ya. Nama dia Ismutafdil. Ismutafdil ni pun tuan-tuan dan puan-puan akan belajar dengan Ustaz Angga ni nanti pada ilmu Nahu. Ismutafdil. Ha, Ismutafdil. Okey. Tuan-tuan dan puan-puan, Ismutafdil. Uh, ada soalan ya? Okey, Ismut Tafdil. Ismut Tafdil adalah ini ni macam perbandingan. Saya uh, di uh, meja lebih berat daripada kerusi. Macam tu. Lebih berat daripada lebih panjang daripada lebih ringan daripada lebih mahal daripada, lebih cantik daripada, lebih lebih handsome daripada Itu ah, lebih Itu ismutafdil Contoh dia tuan-tuan dan puan-puan ah, Kata kerja dia Contoh dia ah, Kata kerja dia eh, Contoh dia ismutafdil ni ah, hasanun tadilah kita buat Hasanun ni baik Lebih baik apa? Ah Ahsanu Ahsa Ahsanun Maknanya lebih baik hasanun baik ahsanu lebih ba, lebih baik okey tuan-tuan puan-puan eh? lebih baik contoh dia <tut> aliyun ahsan ahsanu min aliyun ahsanu min salman contoh dia ali lebih baik lebih baik daripada lebih baik daripada Sal salman contoh dia ah, ahsan ataupun contoh yang lain lagi tuan-tuan dan puan-puan Ah uh, handsome bahasa dia Jamilun. Ah uh, lebih handsome. Aj, aj malu. Ah uh, aj malu. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau tuan-tuan dan puan-puan nak belajar lebih dalam mengenai ismu tafdil, insya Allah tuan-tuan dan puan-puan akan belajar yang in, benda ni lagi, iaitu nya pada ilmu ilmu nahu. Ah uh, pada ilmu nahu tu. Itu level-level yang tinggi dah tu. Itunya ismu tafdil. Okey, ha, pada muka surat 108 buku Nahu. Kalau tuan-tuan dan puan-puan nak memahami yang lebih dalam lagi, ha, yang lebih detail lagi itu pada muka surat 108 buku Nahu. Okey, tuan-tuan dan puan-puan ya. Okey. Ha, di sini ada soalan macam mana nak tahu tambah ya ke tambah wow? Okey, yang pada ni yang pada sirat mubalarah tadi ya. Ha. ha, sirat mubalarah tadi tu dia ada pola-pola dia. Ada pola tu dalam bahasa dia nama iwazan. Kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok pada uh, yang nombor lima tu, sana tu ada pola dia. Ada fa'ilun, ada fa'ulun, ada fa'alatun, ada mif'alun, ada fa'ilun. Jadi, ada pola-pola dia. Dia jadi ikutkan pola dia. Jadi, di sini ni, Tuan-tuan dan puan-puan cara nak tentukan dia boleh rujuk pada dalam kamus sebabkan dalam kamus kadang ada dah, dah, dah tulis dah sana. Jadi dia dah ada pola dia dah, dah ada ketetapan dia dengan pola yang mana. Okey. Uh, sebabkan kalau macam ghafurun uh, tak ada yang jadi ghafirun, uh, yang ada sebabkan dah tetap pola dia faulun. Uh, sini ada pola dia faulun, uh, ha sini ada. Dia yang nombor lima ya. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Jadi kita dah bincangkan semua sirat sama ada uh, sirat isim ataupun sirat fi'il. Sirat isim ada berapa tadi? Ada 10. Isim masdar, kata nama terbitan, masdar mimi, dia sama saja. Sirat isim masdar dengan masdar mimi sama saja kata nama terbitan. Perbezaan dia. Kalau masdar mimi, dia berupa kata nama terbitan. Tapi dia dimulakan dengan mim. Lepas tu, ismul fa'il kata nama yang menunjukkan pelaku lepas tu ismul maful kata nama yang menunjukkan mangsa yang dia ya. dipukul terpukul macam ya lepas tu uh, fi' uh, ismul zaman kata nama yang menunjukkan masa ismul makan kata nama yang menunjukkan tempat berlakunya fi'il ismul alah. kata nama yang menunjukkan alat dan, dan selanjutnya ismul tafdil tadi ya Lepas tu ismul mubalaghah sebelum ni dan juga terakhir sifatun musyabbahatun bi ismul fa'il. Ada 10 tuan-tuan dan puan-puan. Cuma tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kitab nahwu ni nanti ada hafazan selalu kalau budak-budak tahfiz tu dia dia hafal semua. cuma dalam dalam table hafazan ni yang ada dekat sini ni yang yang isim masdar, masdar mimi, ismul fa'il, ismul maf'ul, Lepas tu isim zaman, isim makan, isim alat. Yang isim tafdil, ismul mubalaghah dengan sifat dia tak ada dalam table ni ya. Dalam table ni tak tak tulis. Ha. jadi tuan-tuan dan puan-puan jangan risau. Oh banyak sangat Ustaz 10. Ha. tapi yang dalam table ni yang ada 7 je. 7 plus dengan yang sigot fi'il semalam iaitu fi'il amar, fi'il madi, fi'il mudhari dan fi'il nahi. Ha. jadi 7 plus dengan 4 11. Ha, okay, tuan-tuan puan, puan ya. Ada soalan setakat ni? Okay. Ha, okay. Jadi, kita pada ilmu tas, ilmu saraf, kita semalam dah bincangkan tasrif. Apa itu tasrif? Perubahan perkataan daripada bentuk yang satu ni, bentuk awal dia kepada bentuk-bentuk yang lain. Bentuk dalam bahasa dinamai dengan si siratun. Ha, bentuk ada bentuk-bentuk fi'il, ada bentuk-bentuk isim. Bentuk-bentuk fi'il ada empat, bentuk-bentuk isim ada se sepuluh. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau bolehlah, kalau tuan-tuan dan puan-puan ada masa lapang, ha, sila hadamkan ni. Ha, tajuk yang ni ni ya, sirot ni ya. Okey. Selanjutnya kita masuk kepada tajuk yang baru. Iaitunya, kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok pada muka surat lima. Ha, muka surat lima ya. Muka surat Muka surat lima. Apa tajuk dia? Binaul Binaul fi'li. Nah. Binaul Binaul fi'li. Binaul fi'il. Okey. Okey. Nah, binaul fi'il. Binaul fi'il maksud dia apa? Kita sekarang ni mencari huruf-huruf apa sahaja yang membina fiil tu? Huruf-huruf apa sahaja yang membina fiil tu. Jadi kita kalau nak belajar bina'ul fiil ni, kita nak cari tahu huruf-huruf apa sahaja yang membina fiil tu. Macam mana kita nak tahu dia, ustaz? Kita kena tahu terlebih dahulu wazan dia, tuan-tuan dan puan-puan ya. Kalau dia tiga huruf, kalau fiil yang berupa tiga huruf, wazan dia macam ni saja. Sama ada fa'ala ke fa'ila ke fa Kalau kata kerja dia tiga huruf. Contoh dia saat macam mana? Kalau kata kerja contoh dia hajah dan tuan-tuan uh, perempuan ya. Doroba. Ha, tiga huruf ni. Jadi tiga huruf ni kita tengok pada fi'il madi dia. Doroba. Apa lagi? Ha, uh, jalasa. Ha, uh, hasuna yang tadi ya. Hasuna. Apa lagi? Uh, Hmm, hasuna. Banyak lagi ya. Ha, banyaklah lagi. Jadi kita nak tengok apa sahaja huruf-huruf yang membina fiil ni. Ha, apa sahaja huruf-huruf dia. Tapi kita kena sejajarkan dengan fa'ala ni. Ha, contoh dia hasuna. Hasuna. Jadi sini pola dia adalah fa'ula. Hasuna fa'ula. Apa huruf yang membina dia? Yang membina dia adalah yang sejajar dengan fa yang sejajar dengan ain yang sejajar dengan lam apa yang sejajar dengan fa huruf ha yang sejajar dengan ain sin yang sejajar dengan lam nun jadi kita tahu bahwasanya kata kerja hasuna terbina daripada huruf-huruf apa saja ha sin dan nun ini yang kita pelajari dalam binaul fiil ah okey tuan-tuan dan puan-puan ya boleh faham ya ada soalan Okey. Jadi belajar binaul fiil ni apa dia? Kita tengok apa saja huruf yang membina fiil tu. Ah, uh, macam, macam mana nak tengok dia? Kita kena sejajarkan dengan pola dia atau wazan dia. Kalau dia tiga huruf, pola dia ini saja. Jadi untuk setakat ni kita masih dengan kata kerja yang tiga huruf saja dulu. Jadi kalau tiga huruf pola dia macam ni ya tuan-tuan dan puan-puan ya. Sama ada fa'ula ke fa'ila ke fa'ala. Okey. Ha, jadi kita berkenaan dengan bina ulfi. Ya. Ha, baik tuan-tuan dan puan-puan. Setakat untuk ni okey ya. Ada soalan? Tak ada? Okey kita teruskan. Ha. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah SWT. Sebelum kita masuk ke lebih dalam lagi, Tuan-tuan dan puan-puan kena tahu dan kenal. Dalam bahasa Arab ada istilahnya nama dia harful illah atau huruful illah. Apa saja huruf illah tu? Iaitu nya alif, waw dan ya. Ini huruf illah, harful illah. Jadi kalau kita dalam mencari huruf-huruf yang apa saja yang membina fi'il tu, kita kena pisahkan ini kata kerja yang ada huruf illah ini kata kerja yang tak ada huruf illah. Jadi kita kena pisahkan. Jadi pembeza dia antara setiap fiil tu adalah huruf illah yang ada pada fiil tu. Kalau dia ada huruf illah, maka dia kelompok sini. Kalau dia tak ada huruf illah, maka dia kelompok sini. Huruf illah. Ini huruf illah ya. Harful illah maknanya apa? Huruf sakit. Ah ha, illah tu sakit tuan-tuan dan puan-puan ya. Ha, tapi dia bukan covid ya. Ini penyakit saja. Huruf penyakit. Okey. Ah, ha, jadi ada kata kerja yang tak ada huruf illah. Ha, saya katakan sikitlah ya. Padam yang ni. Alif wawiyah. Huruf illah alif wawiyah. Jadi ada kata kerja yang dia tu tak ada huruf illah di dalam dia. Tak ada huruf illah dalam dia. Maksud dia, dia adalah fi'il yang sahih. Sahih. Maknanya, ada fi'il tu yang sahih. Maknanya apa? Tak ada huruf illah kata kerja sahih ni dia tak ada dia tak ada huruf illah yang membina kata kerja tu contoh dia macam mana ustaz contoh dia tuan-tuan dan puan-puan ya uh, contoh hasuna tadilah baik ya hasuna wazannya apa faula yang sejajar dengan fa ايtonya ha yang sejajar dengan ain ايtonya sin yang sejajar dengan lam ايtonya nun ada ke sini huruf illah tak ada ya tak ada huruf N lah. Maka dia sahih. Ada juga yang dia tu mu'tal. Ha, mu'tal. Kalau mu'tal ni, di dalam kata kerja tu ada huruf N lah. Macam mana contoh dia? Contoh dia tuan-tuan dan perempuan dia menangis. Bahasa menangis apa? Bakar. Bakar ya. Ha, ni wazannya Fa'ala tiga huruf ya. Ha. Apa yang yang sejajar dengan fa, ba? Yang sejajar dengan ain, kaf. Yang sejajar dengan lam, ya. Adakah huruf illah sini tuan-tuan dan puan-puan? Ada sini huruf illah. Apa huruf illah dia? Iktunya ya. Ini huruf illah dia. Ini dinamai fiil yang mu' mu'tal. Ha, okey tuan-tuan dan puan-puan. Ha setakat ni boleh dipahami Ada soalan ke? Okey, tak ada soalan ya? Eh? Okey, sila tuan-tuan dan puan-puan kalau ada soalan sila tulis dekat dekat komen, dekat ruang komen. Okey, tak ada ya. Jadi perbezaan fiil tu berdasarkan bina dia ada fiil yang sahih, ada fiil yang mu mu'tal. yang sahihnya apa dia? Apabila fi'il tu terbina daripada huruf-huruf yang sahih, tak ada huruf ilah, tak ada huruf ilah langsung. Kalau yang muqtal ni apa dia? Apabila huruf fi'il tu terbina daripada huruf-huruf ilah, salah satu daripada huruf ilah. Salah satunya macam ni ya, yang ya. Ah ini yang basic dia, binaul fi'il, sahih dengan mu muqtal. Okey, tuan-tuan dan puan, saya padam dulu ya. Ha, Yang pertama, sahih ni pun juga terbagi atas tiga tuan-tuan dan puan-puan. Sahih ni dia terbagi atas tiga macam, tiga jenis. Ha. Sahih ni terbagi pada tiga jenis. Yang pertama, nama dia Sahih Husalim. Sahih Salim. Dalam kitab Ustaz mana? Dalam kitab Ustaz? Ha. Nah, dalam kitab ni ada pada muka surat lima. Cuma kitab dia tak tulis. Sahih Salim tak tulis. Dia tulis Sahih saja. Nombor satu. Eh. Ha ada ha, tulis sahih saja. Ha nama lengkap dia sahih salim. Ha sahihun salim. Sahih salim ni macam mana? Kalau kata kerja yang tiga huruf tu, ha kita kita cerita kata kerja tiga huruf saja dulu ya. Okey, contoh dia kataba. Menulis. Kataba ni kalau tuan-tuan dan puan-puan tengok sini, apa saja huruf bina dia? Ini fa dia. Ini ain dia. Ini lam dia. Kaf, ta dan ba. Adakah huruf illah? Tak ada ya. Maknanya dia sahih salim. Sahih salim. Ah, yang dua lagi apa Ustaz? Sahih, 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 ni? Aa, ada satu dua lagi sahih ni. Nama dia sahih muda'af. Muda'afun. Sahih muda'af. Muda af. dia sahih. Tapi nama dia sahih muda'af. Apa perbezaan dia dengan salim? Ha, dengan salim yang pertama tadi, apa perbezaan dia? Kalau muda'af, kalau dalam kitab ni dia tulis muda'af sama saja. Tuan-tuan dan puan-puan nak tulis muda'af ataupun muda'af sama. Ha, kalau muda'af, kata kerja dia, contoh dia tuan-tuan dan puan-puan farra. Farra ni maknanya dia lari. Ha, farra. Farra ni berapa huruf ni? Tiga, huruf. tiga huruf. Maknanya apa saja huruf yang membina dia ni? Iaitunya fa, ra ni ada syabdu, maknanya dua ra. Ra, ra. Jadi yang membina dia adalah fa, ra, ra. Di sini ni ada ke huruf illah? Tak ada huruf illah. Huruf illah tak ada. Maka dia sahih. Cuma perbezaan dia dengan salim adalah yang muda'af dia ni ada huruf-huruf yang sama. Iaitunya huruf ra dengan ra ni. Huruf dia sama maka dinamai dengan mudha' mudha'af. Jadi itu maksud dia apa Ustaz? Mudha'af yang sahih mudha'af adalah apabila ada huruf yang sama pada pada fiil tersebut. Ha, macam ra dengan ra tu ya. Ha, itu dia mai sahih mudha' mudha'af. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Ha, selanjutnya ada nama dia sahih mahmuz. Mahmuzun. Mahmuzun ni apa dia? Mahmuz adalah fi'il yang dia tu tak ada huruf ilah. Sama macam dua yang atas ni. Tapi, ha, contoh di sini tuan-tuan dan perempuan, macam qara. Ah, ha, Tapi di sini, dia ada, sini tak ada huruf ilah. Sini qaf, sini ra. Tapi sini ada hamzah. Ada hamzah. Ha, kalau dia ada hamzah, ini hamzah ya, bukan alif ya. Kalau dia ada hamzah, maka dinamai dengan fi'il mah mahmuzun. Ha, boleh tuan-tuan dan perempuan? Jadi fi'il yang sahih ni, dia ada yang salim, ada yang muda'af, ada yang mah mahmuz. Perbezaan di antara tiga ni, kalau salim, dia tak ada huruf illah, tak ada huruf yang sama, tak ada hamzah. Sebab tu nama dia salim. Selamat dia. Kalau yang mudhaaf dia tak ada huruf illah cuma ada huruf yang sama. Yang mahmuz dia tak ada huruf illah tapi dia ada hamzah. Okey. Uh, ada soalan tuan-tuan dan puan-puan setakat ni untuk yang sahih? Ada soalan? Tak ada ya? Okey, baik. Uh, ni yang sahih. Selepas tu kita masuk kepada uh, fi'il yang mu'tal. Uh, fi'il mu'tal macam mana dia? Fi'il mu'tal dia terbagi atas Empat tuan-tuan dan puan-puan Kadang-kadang rasa kat lima Sama juga lima atau empat ya. Lima pun boleh juga ya? Okey Yang pertama nama dia adalah Mithal ha, uh, Mithal Yang kedua nama dia adalah uh, Ajwaf Mu'tal Ajwaf yang ketiga nama dia adalah naqis. Naqis. Yang keempat nama dia adalah lafif. Ha, lafif. Jadi ada mithal, ajwaf, naqis dan lafif. Ada empat. Sebenarnya lafif tu ada dua pula. Okey, nanti kita akan tengok tuan-tuan dan puan-puan ya. Yang pertama mithal, mu'tal mithal. Apa maksud dia? Maksud dia adalah contoh kata kerja dia wa'ada. Wa'ada ni maksudnya berjanji. Kata kerja wa'ada ni terdiri daripada terbina daripada huruf waw, ain dan dal. Ada ke sini huruf illah dia tuan-tuan dan puan-puan? Ada. Di mana letak huruf illah dia? Di waw. Maknanya kalau kita buat dengan waada ni kalau kita susun waada kita bagi sini faala maknanya di mana huruf illah dia sejajar dengan fa huruf illah dia sejajar dengan dengan fa ha, jadi ini dinamakan mu'tal misal mu'tal mu'talun misalun. jadi apabila huruf illah dia sejajar dengan fa Okey, tuan-tuan perempuan. Ya? Yang kedua, ajwaf. Ha, ajwaf ni, contoh dia, uh, tuan-tuan dan perempuan, ya? contoh dia ajwaf ni, qala. Berkata. Ha, qala. Qala. Ada ke huruf ilah sana? Ada ya, tuan-tuan dan perempuan. Ya? Qaf, alif, lam. Ada huruf ilah di tengah-tengah. Maknanya sejajar dengan Ain. Di tengah-tengah tu maknanya sejajar dengan Ain. Maknanya itu adalah al aj ajwaf. Jadi kalau huruf illah diletak dia di tengah sejajar dengan Ain, maka dinamai dengan fi'il, kata kerja yang dia tu mu'tal dan dia mu'tal ajwaf. Jadi nama mu'tal ajwaf ni apa dia? Mu'tal ajwaf adalah huruf illah dia sejajar dengan Ain. Okey. Ini ya tuan-tuan dan puan ya. Lepas tu yang ketiga mu'tal naqis. Mu'tal naqis contoh dia a uh, jaro berlari. Ha. sini apa saja huruf yang membina dia? Ini yang sejajar dengan fa, ini sejajar dengan ain, ini sejajar sejajar dengan dengan lam. Maknanya ada huruf ilah sini? Ada sini ya. Huruf illah dia sejajar dengan apa? Sejajar dengan lam. Ah, ha, kalau huruf illah dia ni sejajar dengan lam, maka dinamai dengan mu'tal. Ada huruf illah, mu'tal apa? Mu'tal naqis. Mu'tal na naqis. Mu na -na Jadi huruf illah dia sejajar dengan lamul fi'il atau lam ya. Maka dia dinamai mu'tal naqis. Boleh tuan-tuan dan puan-puan? Ada soalan? Ha, tak ada ya? Okey yang terakhir. Ha, ah, lafif. Lafif ni macam mana pula dia? Ha, ah, lafif ni dia terbagi atas dua. Contoh dia tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok ni ya. Ah. Contoh dia sini ni a uh, waqa. Waqa ni maknanya dia menjaga. Waqa. Lepas tu contoh yang kedua a uh, syawa. Syawal ni maknanya dia membakar atau memanggang. Ha, okey. Memba membakar atau memanggang. Ha, syawal dengan waqa. Sini waqa ya. Ha, waqa. Waqa ni tuan-tuan dan puan-puan. Apa saja huruf membina dia. Tiga huruf dia. Waw, qaf dan ya. Adakah huruf ilah sini? Ada. Mana dia? Waw dengan ya. Ah, ada dua huruf illah sekarang tuan-tuan dan puan-puan. Kalau ada dua huruf illah, maka nama dia lafifun. Okey tuan-tuan dan puan-puan. Eh? Yang bawah ni pun juga macam tu. Syawah, maknanya membakar atau memanggang. Mana huruf illah ada apa saja huruf membina dia? Tiga huruf tu, shin, waw dan ya. Ada ke huruf illah sana? Ada. Yang mana huruf illah dia? Wow dengan ya. Ada dua huruf illah tuan-tuan dan puan-puan. Maka yang ini pun juga dinamai dengan la, lafif. Jadi lafif tu apa? Mu'tal lafif adalah kata kerja fi'il yang di dalamnya terdapat dua huruf illah. Ha okey tuan-tuan dan puan-puan ya. Di sini ni ada dua huruf illah. Kadar lafif. Kalau yang pertama ni huruf illah dia letak dia jauh. Pertama dekat fa' yang dekat awal. Lepas tu dekat ujung. Ini nama dia, nama lebih spesifik dia. Kalau macam ni. Ini damain dinamakan dengan lafif. Yang, yang paling atasnya, mafruqun. Lafif mafruq. Ah, ha, Okey, tuan-tuan perempuan ya. Yang atas ni ya. Kalian bawah ni, dekat-dekat letak dia. Uruf inlah dia dekat-dekat. Ini dinamai dengan lafif makrunun. Ha, lafif maf makrun. Ha, okey tuan-tuan dan puan ya, lafif maf makrun. Ha. Okey. Ha, itu saja. Jadi yang terakhir daripada muattal ni adalah lafif. Lafif pun ni pun ada terbagi atas dua. Lafif mafruq dengan lafif makrun. Ha, itu sajalah tuan-tuan dan puan-puan. Pembahasan mengenai binaul fiil. Jadi kita ulangi sekali lagi ringkasan dia. Binaul fiil apa dia? Adalah kita tengok kepada huruf-huruf apa saja yang membina fiil tu. Ha selalunya fiil tu terbina daripada tiga huruf. Ha sama ada fiil yang terbina daripada huruf illah, ada huruf illah di dalam dia namanya dia mu'tal. Sama ada fi'il tu yang tak ada huruf illah di dalamnya Dinamai dengan sah, sahih Sahih terbagi atas tiga Ada salim, mudha'af dan mah, mahmuz Kalau mu'atal terbagi atas lima lah ya Kita sebut ya Mithal, ajwaf, naqis, lafif mafruq dengan lafif makrun Okey tuan-tuan dan puan-puan Itulah kelas, kelas kita hari ini Uh, sebelum kita tutup ada kesoalan soalan dari tuan-tuan dan puan-puan semua? Hal uh, indakku mu soal ayu kiram? tak ada ya. Jadi itu sajalah kelas kita hari ini. Uh, selamat tahun baharu Hijriah bagi tuan-tuan dan puan-puan semua. Kulu amin wa antum bikhairin. khairin. insya-Allah selepas ni kita akan masuk kepada uh, belajar bahasa Arab komunikasi. Sila tuan-tuan dan puan-puan sediakan modul uh, modul yang telah saya susun. InsyaAllah kita akan sambung pelajaran bahasa komunikasi kita pukul 12.45. Okey, itu sajalah untuk kelas tasrif hari ini. Alhamdulillah kita semua dah belajar tasrif daripada uh, sigat hingga kepada bina. Uh, Okey, syukran ala husnihtimamikum. Terima kasih banyak hajah dan haji tuan-tuan dan puan-puan dan permisa semua. Uh, InsyaAllah. Naltakiradan. Wa insyaAllah naltaki ba'da hadha. Selepas ni kita jumpa lagi bahasa Arab komunikasi. Wallahu a'lam. Assalamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.